Pengurusan Air Selangor Sendirian Berhad Air Selangor menyasarkan seramai 600,000 daripada 2.4 juta pelanggan mendaftar e-bil sehingga 30 April ini. Ketua Pegawai Eksekutifnya Suhaimi Kamaral Zaman berkata, bagi menggalakkan pendaftaran dalam kempen Jom e-bil itu, Air Selangor turut menawarkan hadiah percutian ke London dan Paris. Air Selangor turut menganjurkan peraduan cari, daftar dan menang di mana orang ramai digalakkan merujuk pelanggan lain untuk menyertai e-bil. Pelanggan yang mempunyai rujukan paling tinggi akan berpeluang memenangi pakej percutian ke luar negara dan 30 hadiah lain. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan pelancaran Karnival Jom e-bil Air Selangor pada Sabtu 18 Januari. Menurutnya, pelanggan turut berpeluang untuk memenangi hadiah cabutan bertuah bulanan iaitu rebat air sehingga RM10 selama 10 bulan. Hadiah utama cabutan bertuah kempen ini adalah sebuah kereta mesra alam MyV 1.5 Auto. Kempen Jom e-bil ini membabitkan pengguna sedia ada dan pengguna baru e-bil Air Selangor yang mendaftar e-bil dari 1 Januari 2019 sehingga 30 April 2020 dengan peluang sama rata bagi cabutan bertuah. Ini satu sistem yang mesti digalakkan sebab you terima bil melalui internet, email. Jadi terus you terima bil saja, you boleh pergi online banking, terus bayar. Tak payah ambil bil balik rumah ke simpan mana-mana, tak payah. Terus terima email, terus online bayar. Ini satu cara yang dalam dunia ini tanpa tanpa kertas, you know, dia kata paperless. Okay, ini paperless system. Video lagi satu. Yang kedua, you tak boleh silap simpan bil mana-mana. You punya bil memang ada dalam internet. Okay. Jadi ini satu cara yang Air Selangor mesti mengalahkan seluruh pengguna-pengguna ini menggunakan sistem ini.